Alhamdulillah, rezeki lah. Nak balik ni kedua. Main-main, jangan lupa main kolam, main kolam. Main kolam. Alright kawan-kawan. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dan salam sejahtera semua. Okey. Apa abang, apa abang? Jadi dalam bulan ni kali kedua. Kali kedua main ni. Jadi harapnya ada luck lah. Harapnya ada rezeki hari ni. Semoga dimurahkan rezeki hari ni. Amin amin amin. Jom kita mengai dulu. Right geng, jadi kita berpindah spot lah. Pindah spot. Awal pagi ni tak ada orang lagi. Jadi kita berpindah spot, try kat sini pulak. Tadi dah try kat kipas sana, senyap. Kita akan try kat belakang ni pulak. Jom. Okay, hari ni set Queen Battle Song 514 Real Sotelo Royal. Tali daripada Emo, warna orange. Tali orange eh. Kita akan try lah. Bismillah. Try kat kok ni tengok. Kuat-kuat dah. Hari kali ni bagi dapat lah. Hari tu kumpau. Ya. Hari tu air kumpau. Ini cuma 3 hari kolam makan. Ya. Kolam makan. Kolam makan. Kolam makan. Ayah tu, ayah. Ayah tu eh. Ya. Dia itu ayah juga tapi itu hari yang nak makan. Okay. Okay boss, thank you. Alright gang, jadi macam apa tengok tadi kan, dia lepas banyak. Dia lepas extra yang tu, extra. Harapnya yang extra tu ada agak sikit kan. Kumpau lagi, jangan kumpau kali ni. Jangan kumpau, jangan kumpau. Jom, mengai.
Kena geng. Kena geng, kena. Alhamdulillah. Kita tak ikan pun. Alhamdulillah, kena. Jenah, jenah. Ya. Dia. Okey, masih bang. Alhamdulillah. Yesen. Alhamdulillah geng, lesen geng. Oh, untuk. Lesen geng, alhamdulillah. Oh, baru kali ni kena geng. Baru kali ni kena. Ha, oh, tu jenah. Jenah. Perih mati pula ikan. Kelan. Lucut geng, terlucut. Lucut. Angsai. Angsai.
Okay. Alright geng, tadi apa kita dah tengok dah kan. Lepas ikan. So sekarang ni kita standby. Jadi hari ni saya guna apa? Umpan ikan sardin. Kita try bottom, tunggu kat depan ni. Dia makan lagi. Dia makan lagi, lepas tu tu berak lah. Right. Gang, got one gang. Kena gang. Saat-saat akhir sebelum balik. Dia ambil tutup pun. Saya guna hak yang tadi tu. Ui, kampung ni. Mirah apa no? Oh, dia kecil. Hak ni tarik. Sat. Oh. Alhamdulillah, rezeki lah, boh lah. Oh, dia kecil lah. Masih bang. Oh geng, kaci geng. Oh, gemuk elok geng. Tu tengok geng. Gemuk elok geng, kaci dia. Alhamdulillah, rezeki lah. Nak balik ni ke dua. Mai, jangan lupa mai kolam, mai kolam. Mai kolam. Alright geng. Jadi macam biasa, guna kuing Better Song 514. Reel Sotelo dan tali daripada Imo. Alright geng. Alhamdulillah. Jom balik. Okay geng, jadi buah lah geng. Serius. Lo dah pukul 2 dah. Pukul 2. So kita nak balik lah. Oh, buah lah dia bagi. Alhamdulillah geng. Buat mata kuih 2 macam ni. Yang ni bottom tadi. Bottom guna apa? Guna apa, ikan sardin. Ikan sardin. Alright. Jadi geng, sampai dekat sini saja kita punya video. Jangan lupa like, share dan subscribe tanpa sebab Haram Sikit Channel. Kita akan berjumpa lagi dekat video yang akan datang. Okay. Alhamdulillah boleh juga 2 ekor ni. Rezeki 2 ekor. Okay. Rezeki 2 ekor. Duduk guna ikan sardin. Dia dah guna apa, umpan ikan sardin dan perambut. Kita buat perambut dua macam ni ya. Perambut dua. Satu macam ni, satu macam ni. Tu kita bubuh sardin tu potong setengah. Tapi abang tu cakap guna sekok. Sekok pun okey dia kata. Okey. Jadi macam apa nampak kan, dia lepas memang banyak lah. Kolam juru kalau lepas memang banyak, puas hati lah tengok dia lepas. Tapi dia nak makan ke tak makan lah. Macam hari ni, dia makan dekat pot belakang. Pot belakang belah ni, belah kiri ni kan. Dia makan kat pot belakang belah kiri. Pot belakang belah kanan. Belah kanan pun ada agak ambil. Tapi jarang-jarang. So banyak yang naik kat belah kiri tadi, belakang. Esok tak tahu macam mana dia nak makan macam mana kan. Okay. Kita akan jumpa lagi di video akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum.